بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وبه نستعين ولا عدوان الا على الظالمين. والصلاه والسلام على المبعوث رحمه للعالمين نبينا وحبيبنا وقدوتنا محمد بن عبد الله وعلى اله وصحبه ومن والاه اما بعد Yang dihormati pengurusi majlis Yang dimuliakan uh, pihak penganjur uh, Yang menyediakan tempat, yang menyediakan semua-semuanya Muslimin dan muslimat Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh Alhamdulillah syukur kita kepada Allah Azza wa Jalla kerana dapat berusrah Dia panggil usrah ilmu maknanya usrah dalam bentuk perbincangan tentang ilmu di bawah perbincangan kita kepada buku nota yang saya sediakan tajuk dia Rahmat Allah tidak pernah terhenti buku ini lebih kepada buku motivasi keimanan kepada Allah Azza wa Jalla di mana kita hidup sebagai seorang manusia ada tiga kategori manusia. Manusia ni ada tiga kumpulan. Kumpulan yang pertama kumpulan yang memang ahli ibadat yang kerja dia menjaga syariat Allah Azza wa Jalla pagi petang siang malam. Namun begitu mereka tetap hidup di bawah rahmat Allah Azza wa Jalla dia tak boleh bangga. Tak boleh mendabik dada kami kumpulan ahli syurga tidak ada. Mana tak boleh kita buat kelab ahli syurga, tak boleh. Kalau kita kata kelab nak jadi ahli syurga, insya-Allah. Semua kita nak jadi ahli syurga. Tapi kalau kata ini kelab ahli syurga, macam kita confirm dah, lah tidak ada. Sebab perkara gaib tak ada siapa yang boleh kecuali Nabi saja sallallahu alaihi wasallam yang boleh confirmkan sepuluh orang sahabat yang dijamin masuk syurga bukan sepuluh saja, ada ramai lagi macam Ukashah sahabat-sahabat lain Nabi sebut uh, contohnya sahabat-sahabat uh, yang mari jumpa Nabi Nabi SAW bagi tahu uh, seperti sahabat yang menangis kerana suara dia kuat dia menangis kerana dia takut dia menjali alim raka Nabi kata tak, dia alim syurga jadi ada lagi beberapa nama yang dikonfirmkan oleh Nabi SAW melalui wahyu daripada Allah. Jadi kita kata kita ni kumpulan yang baik setara mana pun kita tak boleh konfirmkan kita tu ahli syurga. Tidak. Kumpulan yang kedua, kumpulan yang memang ahli maksiat, lara, bermacam-macam hidup dia, waya sana, lara sini, mungkin dia orang ni pada peringkat awal tak peduli tak cari pun Tuhan. Tak kenal pun Allah Azza wa Jalla. Tetapi manusia ni hidup dia akan berubah. Sebagaimana berubahnya, sebagaimana bersilih berganti bertukarnya malam dan siang, kerana itulah adanya perubahan. Semalam saya gurau dengan kawan, dia kata, "Oi, lama tak tengok ustaz, banyak berubah." Saya kata, "Bukan saya yang berubah, matahari dengan bulan ni bertukar setiap hari." Kalau matahari tak bertukar kita ni berubah tak berubah kalau anda kata tak ada matahari hari ni je ada esok tak ada berubah ke tidak kita berubah tak berubah duk comel lagu ni ya. tua dak dah kita ni ya. sebab apa tak tua sebab tak ada hari kerana itu ahli syurga yang masuk syurga tu sekitar umur tiga puluhan dia tak akan berubah tak akan tua duduklah berapa juta tahun dalam tu sebab dia tak ada matahari yang bertukar hari hari ni besok menambah umur tak ada jadi orang ni ada kalanya waktu hidup lara tapi di akhirnya Allah Ta'ala sedarkan dia kita kata Alhamdulillah tetapi mereka ini berfikir panjang dia kata aku ni layak ke tidak menerima rahmat Allah Azza wa Jalla layak ke aku ini nak kembali semula kepada jalan Allah sebab syaitan mula nak sekat dulu syaitan dia buka lorong luar luas kita boleh pergi apa yang kita nak buat kita apa yang kita nak nak lakukan kita boleh buat tapi bila kita nak kembali ke jalan Allah ketika itulah syaitan akan mari dia akan mari cuba nak sekat awak ni tak ada harapan lah mempunyai dosa banyak gini mana ada Tuhan mana nak ampun dia mari dia nak putuskan rahmat Allah daripada orang ni itu dia panggil kumpulan yang kedua. Kumpulan yang ketiga, kumpulan yang memang tak fikir apa-apa. Dia tak ada tak tahu apa Akhirnya, dia. Orang kata kata tak tahu apa ni maknanya tak tahu apa-apa dia. Dia tak tahu. Hidup dia Tuhan ada ke tak ada, dia ada pun dia tak tahu. Adapun kumpulan yang betul-betul kafir itu satu tajuk lain sebab dia tak percaya kepada Allah Azza wa Jalla. Jadi bila kita kata rahmat Allah tidak terhenti, apa yang saya catatkan di sini sebab kita tak boleh nak putuskan ...awak ni memang tak ada harapan dah Tuhan ampun awak ni... mu ni terlalu berat... ...Tuhan mana nak... ...tidak ada siapa yang boleh bercakap demikian... ...maka dalam perbincangan kita ni... ...kalau saya baca buku ni panjang... ...tiga hari tiga malam tak habis lagi kita berkampung di sini... ...jadi buku ni boleh baca... ...yang saya nak huraikan lebih kepada... Uh, ...menghuraikan... ...apa yang kita nak faham daripada... ...Rahmat Allah tidak pernah terhenti rahmat Allah tidak pernah berhenti. Jadi ada tiga perkara yang kita akan bincangkan. Yang pertama tentang besarnya rahmat Allah taala kepada hamba-hamba dia. Yang kedua, isu yang kedua, uh, maghfiratullah, keampunan Allah taala kepada orang yang berdosa. Yang ketiga, najatul halikin, orang yang berdosa, orang yang binasa, orang yang diazab dengan sebab dosa-dosa dia dia juga akan selamat sekiranya dia masih lagi mempunyai ruang yang besar iaitu iman dia kepada Allah Azza wa Jalla. Jadi sekarang kita faham bahawa kita manusia ni ada tiga kumpulan. Kumpulan yang pertama kumpulan yang betul-betul orang yang beriman, orang yang saleh. Kumpulan yang kedua orang yang telah berdosa tapi dia telah mendapat keinsafan untuk kembali ke jalan Allah Azza wa Jalla. Kemudian kumpulan yang ketiga, kumpulan yang tak tahu duduk mana dia, dia beriman tapi langsung dia tak peduli, akhir sekali dia mati dengan begitu saja. Baik, kita berpindah kepada tajuk yang pertama Azhimur Rahmatillah. Besarnya rahmat Allah Taala kepada semua makhluk. Dalam al-Quranul Al Karim Allah Taala sebut dalam surah Al-A'raf ayat 156 Allah kata wa rahmati wasi'at kulli Rahmat aku luas meliputi segala sesuatu. Semua benda ada rahmat Allah Azza wa Jalla. Jadi Tuhan baltak dia ni mana rahmat Allah Taala luas. Dalam ayat yang kedua suratul hijri ayat 49 ayat 49 dalam suratul hijri Allah kata apa? Nabi ibadi anni anal ghafur rahim. Nabi ibadi beritahu kepada hamba-hambaku bahawa aku ni bersifat dengan ghafur, pengampun dan juga bersifat dengan rahim, kasihan belas. Jadi Allah Taala sifat dia mengampun dan sifat dia dengan kasihan belas kepada hamba-hamba dia. Jadi dua sifat. Allahu akbar. Jadi kita bila sekali kita kenal, eh, kita kenal Allah Ta'ala sifat rahmat dan sifat pengampun suatu kisah kisah ni menarik Nabi kita SAW satu hari dia berjalan di di Madinah Madinah pada zaman Nabi lorong dia bukan ada macam jalan-jalan luar-luas lorong dia antara celah-celah rumah sempit tiba-tiba dia jumpa seorang kanak-kanak bermain sawi so eh uh, bila kanak dia main tengok orang ramai lah berjalan mak dia pergi ambil anak dia macam kita lah tengok anak dia main kita pergi pegang waktu orang ramai takut dipijak oleh orang ke kena langgar ke dia berlari pergi pada anak dia dia kata ibni ibni wahai anakku sayangku ambil sahabat-sahabat yang tengok keadaan ibu ni sayang kepada anak dia Nabi pun tanya Qalu ya Rasulullah Wahai Rasulullah Orang macam ni Ibu yang sayang kepada anak ni Adakah dia akan campur anak dia dalam api Nabi SAW Nabi kata tak mungkin Orang yang duduk campur anak yang kita jumpa di Tepi-tepi jalan Jumpa di dalam tos sampah Jumpa dekat tangga masjid tu Itu ibu yang tak nak anak ataupun bu bukan ibu yang lahir daripada perkahwinan campur anak sana sini hak ini ibu yang penyayang ibu yang menyayangi anak dia sendiri macam ibu ibu kita sekarang bila sahabat tanya nabi pun kata faqala nabi sallallahu nabi kita besar la wala yulqillahu habibahu finnar demikianlah Allah taala tidak akan campur orang yang dikasihinya ke dalam neraka hadis ini membuat bandingan analogi kepada kita bagaimana rahmatnya Allah Ta'ala kepada hamba-hamba dia sebagaimana seorang ibu yang menyayangi anak dia takut dilanggar, takut dipijak, begitu kasih sayang satu lagi cerita, hadis ini dalam Rawahul Bayhaqi satu lagi kisah daripada Sayyidina Umar radhiyallahu anhu. Umar cerita, dia kata uh, orang bawa uh, bawa kepada maaf satu cerita ada cerita lagi seorang perempuan yang ditawan tawanan perempuan anak dia duduk dalam kumpulan lain mak dia dalam kumpulan lain bila dia tengok anak dia mak dia pun pergi ambil pergi dakap peluk anak dia kemudian Nabi salah bersabda kepada sahabat eh para sahabat tadi sahabat tanya ni Nabi tanya apakah kamu rasa ibu ni akan campur anak dia ke dalam api Oi, kata di para sahabat tak mungkin Rasulullah nak campur ke dalam tahap sampah pun tak mungkin apa dalam api maka Nabi SAW beritahu lallahu arhamu bi'ibadihi min hadihi biwaladiha Nabi kata Allah Ta'ala lebih rahmat kepada hamba dia lebih daripada ibu ni dengan anak Adik ini rawahu muslim jadi dua kisah manusia. Kisah yang ketiga kita tengok kepada haiwan. Nah, menarik cerita dia. Cerita semua adalah hadis. Daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu, anin Nabi sallallahu alaihi wasallam Nabi kita bersabda, "Inna lillahi rahmah." Allah Taala ada seratus rahmat. Allah Taala turun satu rahmat ya kepada makhluk ini untuk jinnya untuk digunakan oleh manusia untuk digunakan oleh haiwan yang besar haiwan yang kecil-kecil semuanya duduk di bawah rahmat Allah Azza wa Jalla maka daripada rahmat inilah satu rahmat itulah kita tengok haiwan jaga anak dia kucing jaga anak Benda-benda lain pun dia jaga anak dia tak boleh nak kacau kita ada setengah-setengah hayawan yang rusak fitrah tu itu yang makan anak sendiri, itu cerita lain. Dan ada seekor burung, seorang sahabat ni dia ambil burung. Dia tang ambil anak burung. Dia letak atas riba dia, main-main anak burung macam budak-budak kita dok main. Ibu burung bila dia tengok anak dia diambil dia oleh orang ni, ibu dia terbang mari duduk atas riba uh, orang yang pegang burung tadi. Maka ketika itu kata Nabi sallallahu ajaban li hadza at-tair. Nabi kata peliklah burung ni. Ah ha, pelik. Dia sanggup mari nyerah diri dia kepada orang yang pegang anak dia sebab apa? Sebab dia kasihan kepada anak dia sendiri. Dia sayang kepada anak dia, dia sanggup pergi mari serah diri dia supaya boleh hidup sekali dengan anak dia. Allahu akbar. Baiklah para jemaah sekalian, para para jemaah sekalian, itulah di antara hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam yang menyebut kepada kita tentang rahmat Allah Taala sangat besar. Dan kenapa kita sangat memerlukan kepada rahmat Allah Azza wa Jalla? Kenapa kita perlu kepada rahmat Allah? Tukar ambil tu. bunyi dah hello bunyi dah tak bunyi tak apa kita suara kuat boleh lah baik sekarang ni kita tengok keperluan kita kepada rahmat Allah Azza wa Jalla Sekar tadi kita kenal Allah Ta'ala begitu luah rahmat dia dan sekarang ni kita nak tengok pula keperluan kita kepada rahmat Allah Azza wa Jalla Sebagai dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam Nabi kita bersabda tidak ada seorang pun di kalangan hamba aku ni yang boleh masuk syurga dengan sebab amalan. Tidak ada seorang pun boleh masuk syurga dengan sebab semata-mata amalan dia. Bila Nabi sebut macam ni, sahabat terkejut. Tak boleh masuk syurga dengan sebab amalan sendiri. Qala na'am. Sahabat pun tanya, "Wala anta ya Rasulullah?" Tuhan sendiri macam mana? Tak boleh masuk syurga juga dengan sebab amalan. Nabi kata, wala ana. Termasuk saya sendiri. Aku sendiri pun tak boleh masuk syurga dengan semata-mata amalan. Illa an yataghammadan ya Allahu minhu kecuali dengan limpah kurnia Allah Azza wa Jalla maka orang ni saja yang boleh masuk syurga dengan limpah kurnia Allah Azza wa Jalla. Baik orang jemaah sekalian, banyak kita dengar hadis-hadis tentang ni. Tentu timbul soalan. Kenapa Nabi kata tak boleh masuk amalan dengan semata-mata amal, tak masuk surga dengan semata amalan. Tapi kita baca banyak dalam hadis, contohnya dalam perisai Muslim ni. Dalam kitab perisai Muslim ni, siapa dia baca ni dapat ni. Dalam hadis tentang kelebihan-kelebihan yang tertentu dalam buku ni pun banyak juga ni dalam buku ni tengok dalam bab kelebihan solat. Uh, kita akan jumpa banyak amalan-amalan yang berpahala. Uh, boleh masuk syurga. Contohnya selalu saya kempen iaitu solat sunat 12 rakaat. Tak, nah, solat sunat 12 rakaat satu hari satu malam kita namakan uh, projek apa tu? Eh? Projek Megah nama dia. Rumah dalam syurga. Iyalah, hadis tu dapat rumah dalam syurga. Tapi nama projek tu yang selalu dibawa oleh Abu Anas ni. Ya, kita kena dengar juga projek besar-besar ni dak ada mari mega dekat dekat supermarket ya. Yang ni mega yang dibuat oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dia kata apa? Siapa dijaga 12 hari satu hari satu malam boleh masuk boleh satu mahligah dalam syurga. Tiba-tiba Nabi kata, tak boleh masuk syurga dengan sebab amalan. Jadi kita nak faham macam mana tu. Ha, siapa dia boleh bagi tu, kita beri hadiah. Banyak buku ni. Ha, boleh jawab? Ha, nak pergi ke rahmat Allah Ta'ala tapi nak, nak, tahu tadi. Ya? Kasih sayang Allah. Rahmat Allah Ta'ala. Jawapan yang sama, markah pun sama juga. Kita naknya maknanya sebab syurga ni dengan 12 rekaat yang kita solat kalau tukang dengan rumah ni boleh kita solat 12 kaat lepas tu kita ambil banglo kita ni untuk dengan harga 12 kaat boleh sebab apa tak boleh mahal rumah ni lagi mahal rumah lagi baik betul lah tu tak tapi surga macam mana penyakut baju di surga tak sama dengan dunia ni macam mana kita nak tukar dengan 12 rekaat yang itu kita nak faham. Kenapa? Macam mana kita nak tukar dengan dua belah rekaat? Cuma dengan dua belah rekaat kita dapat banglo dalam syurga. Jangan kita semua ni tuan-tuan dan puan jangan bayangkan bangalur dalam syurga macam rumah kita sekarang. Tak ada. Tak ada nak bayang. Walaupun nampak banglo sama banglo Makan sama makan. Tak Pisang sama pisang tapi tak sama. Maka di sini kita kena faham bahawa yang kita boleh masuk syurga tu bukan bayaran kepada amalan kita tadi menjadi bayaran tapi amalan itu teket it. dalam bahasa kita sekarang kita nak pergi travel dia ada visa ada ada visa visa masuk nak masuk satu negara orang ada visa tak kira lah ambil visa cok pasport ke macam mana maknanya kita nak masuk dalam syurga kena ada visa Visa kita itulah yang dikirakan amalan yang baik yang kita buat itu hanya visa bukan beli negara tu. Payah dah. Nah, kalau boleh jawab payah tu kemah dah tu dah. <laughs> Wah, jelas ke tidak? Siapa dia boleh jawab? Silakan. Siapa boleh jawab? Apa bezanya? Kenapa kita tak boleh masuk syurga dengan semata-mata amalan? Ha, nah, ini nak jawab ni. Eh? buku ni boleh khatai lagi dia kata baru baca nak dia jawab boleh jawab saja jumpa dah alhamdulillah nah so, jawablah ya yeah. soalan dia hadis nabi kata kita tak boleh masuk syurga dengan semata-mata amalan sehingga sahabat terkejut dia kata wala anta ya rasulullah rasulullah diri tak boleh masuk syurga dengan mata amalan nabi kata wala ana walaupun aku tapi kita masuk syurga dengan limpah kurnia, dengan rahmat daripada Allah Azza wa Jalla itu hadis. Soalan sayanya, kenapa kita ni tak boleh masuk syurga dengan semata-mata amalan? Ha, itu, itu soalan. Ah. Ha, payah tu tak jawab ha, arsener tak? Tadi kata rahmat Allah, ni redha Allah lagi. Jawab lagi, jawab. Asalkan boleh jawab kita jawab. Hari ni tak ada masalah. Ha, kalau tak betul kita betul, kalau betul dah alhamdulillah. Itu tanda kita dah belajar. Maknanya Syurga Allah Ta'ala buat tu terlalu benda, terlalu yang besar. Tidak sepadan dengan amalan yang kita buat tu kecil, tapi diberi balasan yang besar. Dalam hadis Nabi kata, aku tengok seorang laki-laki duduk berjalan dalam syurga, dengan sebab dia buang sampah di tengah jalan. Eh, kerja buang sampah tengah jalan ni, kadang-kadang kita pun tak nak ambil sampah. Tak? Kalau ada sampah, kita panggil orang pula, panggil budak orang yang kerja uh, majlis berbandaran. Eh, kau ambil sampah ni. Kenapa kita tak ambil? Ambil siapa letak entus. Sedangkan kalau kita ambil boleh pahala ke tidak? Saya tengok nabi kata aku tengok seorang lelaki laki masuk syurga dengan sebab dia buang sampah di tengah jalan. Ya eh, lah buang sampah siapa bayar harga syurga. Itu menunjukkan menunjukkan apa? Menunjukkan bahawa kita bukan masuk semata-mata dengan amalan tapi kita masuk dengan rahmat daripada Allah Azza wa Jalla. itunya point kitanya, kita nak bagi faham bahawa kita masuk syurga dengan rahmat daripada Allah Azza wa Jalla. Maka Nabi SAW menceritakan kepada kita bahawa ada orang atas dunia ni banyak melakukan perkara yang tidak baik. Tetapi Alhamdulillah Allah Ta'ala izinkan dia untuk berpatah balik. Mana kita taubat, kita tinggalkan dosa-dosa yang lalu. Dalam sebuah hadis yang dikeluarkan oleh Imam Bukhari daripada Abdullah bin Umar. Nabi kita bersebut, Inna Allah yadunil mu'min pada hari kiamat esok Allah Taala tengok kepada hamba dia dan Allah sembunyikan kesalahan dia. Kemudian Tuhan tanya dia. Dia bagi buku rekod. Setiap orang ada buku rekod. Setiap kita ni ada buku rekod, sama ada kita tulis ke tak tulis. Ada setengah orang dia tulis kan, ada buku deri. Tak, tulis. Sekarang ni orang tak main deri-deri dah. Mana tempat dia pergi kita tahu belaka. Dia catat kat mana? ada belakang lah Instagramnya, Facebooknya ha. semua orang tahu tapi kita ada akhirat esok kita ada malaikat nama dia Raqibun Atid Raqib bin Atid ni satu malaikat, satu jawatan dia bukan dua, bukan kata satu nama Raqib satu lagi nama Atid, tak one, satu malaikat nama jawatan dia Raqibun Atid macam jaga depan rumah kita tu pengawal security, berapa orang? seorang ya pengawal Security, Raqib maknanya pengawal Atid yang dekat dengan kita nah, Itu mana raqib, Pengawal yang dekat dengan kita Jadi Rokib dan Atid Dia ni akan tulis apa yang kita buat Kita tak payah tulis Kerana itu tadi ada orang tanya Dia kata kalau kita buat sedekah-sedekah ni boleh tak kita maklumkan Orang ini sedekah saya orang itu Kita kata tak payah lah awak, awak niat je Itu kerja malaikat mencatat Untuk siapa pahala nak pergi ke siapa Kita tak payah tulis kita kalau kita nak bagi hadiah orang-orang besar-besar tulis dekat, dekat, dekat kotak Dengan tulus ikhlas Nasib baik tak tulis lillahi ta'ala Nah, hadiah saya sempena hari jadi awak, sempena hari perkahwinan Sempena naik rumah baru Perlukah kita tulis lillahi ta'ala? Perlu tulis ikhlas Kita tak tahu ikhlas tu dalam hati Cuma Allah Ta'ala dedahkan rahsia itu kepada malaikat Malaikat tahu Jadi masuk alam malaikat ni payahlah kita nak keluar payah sikit Orang akan tanya pula, Ustaz, kalau saya berzikir dalam hati malaikat, boleh tulis ke tidak? Macam mana buat? Kan dalam hadis Nabi kata, Man hamma bihasanatin. Siapa dia berfikir nak buat benda baik? Hamma tu maknanya dia berfikir, dia berniat nak buat benda baik. Aku esok, insya Allah nak pergi tolong orang miskin. Tolong orang susah. Ada orang banjir sebelah kita tolong. Ada ada siapa sajalah. Nah, nak pergi tolong sana, tolong sini. Buat benda baik maka mereka sudah pun tulis pahala. Dia tak cakap pun, dia tak tulis pun dalam. dalam. Tapi dia kata hamma, maknanya dia sudah ada berfikir nak buat benda baik. Dia tak buat. Kalau dia buat sungguh, digandakan pahala 10 kali. Kalau tak buat, dapat satu pahala. Sebab tu bila timbul soalan perbahasan, malaikat tahu tak kalau kita niat. Dia, kalau macam mana malaikat nak tulis pahala kalau tak tahu. Baik, sekarang ni ada soalan ramai di kalangan ibu-ibu ni muslimat dia tanya, dia nak berzikir dengan hati boleh ke tak boleh? Dia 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 zikir subhanallah alhamdulillah. Dalam hati tak bunyi. Boleh ke tak boleh? Boleh pahala ke tidak? Ha, payahlah lah nak jawab gini. Payah. Sebab sebab kita beri soalan dia tak jawab, kita tanya dia tak jawab juga. Jadi dua-dua <laughs> jadi masalah dah. Ha, patutnya bila ada soalan tanya jawab. Jawab dia nya kita kena faham kita kena beza di antara zikir dengan fikir. Zikir dengan mulut. Subhanallah, alhamdulillah, wala ilaha illallah Allah itu zikir. Dengan hati orang panggil berfikir. Kau dia, kenapa tu? Zikir. Itu termasuk dalam fikir. Kalau zikir dia kena zikir dengan lidah. Tapi kalau kita zikir dengan hati saja, hati ingat kepada Allah, boleh. Tetapi yang afdalnya mesti serentak dua-dua, zikir dengan mulut, hati pun ikut serentak yang banyak hari ni mulut zikir hati tidak ha, tak tahannya bahasa jenis zikir pagi dia dia istiqamah baca zikir pagi ni tak berhenti-henti tangan tu kau tasbih eh, zikir mulut hati macam tapi apa ni tangan duduk jawab WhatsApp kita kata macam mana dia macam mana? maknanya ada tiga dimensi dah mulut ke subhanallah mata tengok WhatsApp tangan duduk tanya duduk duduk forward sana sini macam mana kita zikir lagu tu nah. jadi kita kata Allah Subhanahu taala dia tahu sedala segala perkara yang ada. Jadi pada hari kiamat esok orang yang telah melakukan perkara yang tidak baik. Kemudian Allah izinkan dia untuk bertaubat. Dia kembali kepada Allah, Ya Allah, Ya Tuhanku sembunyikan rahsia aku. Aku tak nak lagi mengulangi perkara ini. Di akhirat esok, semua buku rekod akan diberi. Akan diberi. Kemudian bila dia baca, dia tanya. Ini awak buat, buat tak ni? Buat. Ia ni buat. Ia ni? semua dia akan mengaku. Mana mana kita tak mengaku. Rekod berjalan. Kalau kita kalau sesuai kita kata CCTV. CCTV yang kita pasang ni pun kita percaya dah. Kadang-kadang pakai CCTV yang, yang tak jelas tak jadi apa juga. tak ada nak kesan. Tapi CCTV malaikat sangat cerah. Dalam gelap ke dalam cerah dia boleh scan. Tuhan kata mau buat ni, buat. Ia ni buat. Kamu pergi semua yang kita buat, kita terpaksa mengaku, Ya Rabbi, Ya Rabbi, semua itu aku buat. Kemudian Allah tanya dia, Adakah Perakibun Atid, kata penulis rekod ini, Zalim, dia tulis apa yang kau tak buat? Tak ada, Ya Rabbi. Semua yang ditulis, betul. Ketika itulah, tuan-tuan dan puan-puan, Allah Ta'ala berfirman kepada hamba dia yang telah bertobat. Tuhan kata, Satartuha alaika fid dunia, di atas dunia itu aku sembunyikan rahsia awak. Orang tak tahu pun, awak tak kena ditangkap pun oleh uh, penguasa agama. Pencegah maksiat tak tangkap pun awak. Jabat agama tak tangkap pun awak ni. Walaupun awak buat benda-benda yang pelik dan awak telah pun bertaubat, telah beristighfar, telah minta ampun, sebagaimana aku sembunyikan dosa kamu atas dunia, satartuha alaik fid dunia, aku sembunyikan dosa kamu di uh, ini fil akhirah pada hari ini disembunyikan dosa. Maka itulah yang dikatakan fayu'ta kitabu hasanati kata Nabi SAW pada ketika itu Allah Ta'ala beri rekod amal kebajikan amal itu yang akan ditimbang di atas di atas mizan timbangan amal kita kata Alhamdulillah wa amal kafir wal munafik itu cerita lain hadis ini dalam, dalam Al-Bukhari maka bila kita sebut tentang rahmat Allah Ta'ala kita kena bincang tentang dua perkara dalam dalam perjalanan hidup kita ni mesti ada dua perkara. Yang pertama dia panggil al-khauf. Tulis istilah ni al-khauf K s U F khauf. K H A U F khauf. Bahasa Arab kha fa. Khawafa. Khawaf. Nanti Ustaz Reza kena buat daurah bahasa Arab ni. Biar hanya mengajar Arab pula ni. Nah. Khauf, Makna takut. Satu lagi yang kita wajib dia panggil al-raja. Apa makna al-raja? Mengharapkan rahmat Allah Ta'ala Kita tak boleh duduk sebelah pihak Kalau terlalu takut Orang ini akan jadi Was-was uh, Akan jadi Stres Dan mungkin dia akan jadi uh, Gila Terlalu takut Bahawa banyak orang yang kita tengok Dia panggil terlalu berfikir sangat sampai dia jadi depression, tekanan jiwa yang akhir sekali tak tahu duduk mana. Lah. Dan jangan juga terlalu mengharapkan. Ada orang terlalu mengharapkan rahmat Allah Taala luas, rahmat Allah Taala luas. Lah. Kita kata betul lah rahmat Allah Taala luas, tapi kita kena ingat dua ayat yang mesti dibaca. Allah kata rahmati wasiat, luas rahmat aku. Innama anal ghafurur rahim, ayat tadi aku ni maha pengampun, tapi kita kena baca serentak dengan itu ayat kata inna azabi sesungguhnya azab aku la şiddid juga dahsyat. Maknanya dua-dua ni kita kena baca. Kalau kita mengharap saja, oh tak apa. Kenapa awak tak solat? Allah Taala Maha Rahmat. Oh sedap dia. Saya sekali saya tegur budak arak dia duduk main, orang yang duduk solat dia duduk main. Syekh, wala, salli. Pergi solat. Dia kata dia baca ayat Quran, innallaha ghafurur rahim. Ah oh, kata sedap dia. Dia kata Allah Taala Maha pengampun. Kata kita pun balas balik. Kata Allah kata, "Qala Allah Taala, inna azabi la syadid." Azab aku sangat dahsyat. Ya terus sekali itu semanya. Dia pun sengih suka, dia empan dah jawab dia. jadi maknanya ada orang terlalu mengharapkan. Rahmat Allah Taala luas. Semua benda rahmat Allah Taala luas. Semaya tak rahmat. Tak salah pun tak apa. Maka orang ini dia akan jadi golongan liberal. Golongan-golongan yang, yang, yang menganggap remeh kepada agama sebab dia kata tak apa tambah-tambah zaman kita hari ni pula diviralkan ramai orang-orang yang yang mati dari kalangan orang yang bukan asalnya baik. Oh dia ni walaupun dia dulu gini-gini dah macam-macam lah. Ahli tu ahli ni, selebriti-selebriti. Tapi bila nak mati, mati di Mekah. Ha, mati tengah baca Quran. Mati tengah bagi derma ke anak yatim. Yang menyebabkan kita pun rasa tak ada apa-apa. Kalau aku buat maksiat pun kalau dah mati macam ni surga juga. Tapi masalahnya kita tahu ke kita nak mati macam mana? Kita boleh tahu kita nak mati macam mana? Cara kematian. Tidak tahu. Bila tidak tahulah Nabi sallallahu alaihi wasallam ajar kepada kita supaya sentiasa berdoa ya muqallibal qulub. Nah, ingat. Sabit qalbi Al -hadi. Itu doa yang kita baca Wahai Tuhan yang bolak-balikkan hati Tetapkan hati aku di atas, di atas jalan keredai Jadi oleh kerana kita tidak tahu Kita nak mati macam mana Kalau kita konfor kita boleh mati Husnul Khatimah senanglah hidup Ini kita tahu Yang kita naknya mati dengan Husnul Khatimah InsyaAllah Cerita lain pula Daripada Amrahman bin Jubair Dia kata ada seorang ini datang jumpa dengan Nabi SAW Shaykhun Kabirun Harimun oh, Tiga sifat dia Orang tua, Syekh tu tua dah, kabir. Tua sungguh lah. Hari makna tua, nak kata apa, tua-tua begitulah. Tua, tua sungguh hati. Bulu kering dia pun dah jatuh dah. Orang panggil macam berkeduk dah dia tu. Ha. Berjalan dengan tongkat. Sampai depan Nabi SAW, dia kata, Ya Rasulullah, ceritakan kepada saya, seorang lelaki laki yang banyak dosa dia ni berdosa segala jenis dosa dia buat pelaka la ya turku jatan wala hajatan illa at maknanya segala jenis maksiat tu dia buat Dia katakan, aku bagi dosa kalau kita bagi dosa dia ni kepada penduduk bumi ni luas semua kena dosa belaka dia tanya alahu min taubatin boleh adakah peluang untuk dia bertaubat ini soalan ni ada ke peluang untuk dia bertaubat Qala sallallahu alaihi wasallam hal aslam ta? Mau Islam dah. Dia pun mengucap asyhadu alla ilaha illallah wa annaka rasulullah. Mana Islam dah tu dah mengucap. Qal taf'alul khairat. Nabi kata lepas pada ni membuatlah benda-benda yang baik, maknanya ikut arahan solatnya jangan tinggal, puasa jangan tinggal. Wa tatruk al munkarat as sayyiat kamu tinggalkanlah segala kejahatan yang kamu buat dulu. Taubat kepada Allah Taala. Maka kata Nabi sallallahu alaihi wasallam dengan sebab itu Allah Taala akan tukarkan semua keburukan-keburukan itu -keburukan jadi baik. Maknanya kita tinggal yang lepas, lepas lepas pada ni dalam hidup kita ni kita akan buat yang baik. Kata dia pak cik ni dia pun terkejut. Dia jawab balik. Wa ghadarati wa fajarati. Aku tipu orang, Hah, aku macam-macam dulu-dulu macam mana? Qala na'am kata Nabi semua dosa-dosa yang lepas setelah kamu bertaubat Allah Taala terima taubat dia pun kata Allahu Akbar Allahu Akbar dia ambil tongkat dia dia pun pergi biasanya orang-orang Arab ni orang Badui ni dia tak banyak kerenlah dia tak banyak dia mari jumpa dengan Nabi simple je dia kata ya Rasulullah saya nak minta dua perkara dia kata apa nak minta dia kata ya Rasulullah saya nak minta Rasulullah ajar kepada saya satu amalan yang boleh menyampaikan saya ke syurga menjauhkan daripada neraka agak-agaknya boleh buat tajuk ceramah tu nah tajuk kuliah kuliah perdana jauh syurga dekat syurga jauh neraka jadi berapa jam nabi nak ceramah kepada cik ni berapa lama nabi nak ceramah kepada cik ni agak-agaknya eh seminit pun nak pergi syurga dengan jauh neraka ni takkan seminit ha satu hari dua malam sah krusus apa dia ni panggil ni? Kerusu perdana dua hari dua malam. Nah, Nabi cakap dua patah je. Ya? Ta'budullah wala la tusrik bi Kamu semua Allah. Jangan buat syiri. Kemudian Nabi ajar rukut Islam. solat, zakat, puasa. Dia pun angkat tangan pergi. Kita kata simple je ya dia punya soalan-soalan. Punya Maka Nabi kita ajar kepada pakcik ni. Kamu tinggalkanlah dosa-dosa yang lepas. Kamu buat kebajikan. Lepas pada ni hidup kamu jadi ya, orang baik. Dia pun bertakbir Allahu Akbar. Dia angkat tongkat dia pergi. Allahu Akbar. Karena itu Allah Ta'ala sebut dalam Quran, dalam surah Al-Furqan. Dalam Al-Furqan, Allah Ta'ala sebut, Illa man taba wa amana wa amila salihah. Kecuali orang-orang yang bertawabat dan beramal, serta melakukan amal yang salih. Maknanya bila kita taubat, apa mana taubat? Taubat ni sebagaimana yang didefinisikan oleh para ulama Islam, dia kata taubat itu, ialah kita tinggalkan benda yang lepas. Benda yang tak baik, yang lepas-lepas kita tinggalkan. Kemudian kita menyesali di atas perbuatan yang lalu dengan kita berjanji dengan Allah Azza wa Jalla aku tak akan mengulangi balik. Itu syarat, syarat nak taubat. Dan kita kena ingat lepas pada bertaubat tak semesti orang itu jadi malaikat. Oh dia ni tak ada dah. Dia pergi Mekah dah baru ni. Dia taubat dah. Kemudian balik-balik tak jadi malaikat juga. Adakah taubat dia itu tidak diterima? Ha, itu soalan. Banyak orang ni kata, eh Tuhan tak terima taubat dia ni. Kita kena ingat, syarat nak taubat, apabila telah memenuhi kriteria dia, menyesali yang lalu, berazam untuk tidak mengulangi balik yang akan datang, kan? Maka pada ketika itu, apa kita kata? Pada ketika itu, insya Allah Allah Ta'ala dah terima, dah kabul dia punya taubat. Sebab apa dia, sebab apa dia kabul? Sebab cukup syarat Tapi kalau dia balik Dia dia lara semula Berlaku balik benda-benda yang tidak baik Kita jangan kata oh, dia ni main-main dengan taubat Lak, Dia taubat lagi Dia kena ulang balik dia punya Renew balik dia punya taubat kepada Allah Azza wa Jalla Sebab taubat yang tadi selesai Tapi yang baru ni pula kena buat balik Macam kita lah juga Tahun ni kita sebih kereta Dah kita berjalan banyak-banyak rusak Tahun depan masuk lagi sebih balik Begitulah hidup manusia ni selagi tak habis nyawa maka kita kena sentiasa mengulangi balik apa yang kita yang di, yang sepatut kita buat. Jadi dalam dalam isu ni kita kena ada dua, satu sifat khauf, takut pada Allah Azza wa Jalla, aku ni tak berani buat benda-benda yang tak baik. Sebab apa tak berani? Nanti mati waktu kita duduk buat buat benda yang tak baik macam mana? Itu di antara di antara motivasi kenapa kita tak boleh kita tak berani buat maksiat sebab kita tak tahu waktu mati kita bila. Sekarang ni orang suka sangat viral apa ni cerita-cerita orang mati. Betul tak? Orang ni mati suju, orang ni mati tengah menyanyi, orang ni mati tengah melompat. Eh waktu kita share video tu kita terasa macam mana? Eh? Waktu kita share video orang mati dalam keadaan baik, kita mesti rasa nak mati baik tak? Tapi yang kita share waktu orang mati tak baik, rasa macam mana? Tak rasa takut. ai kan jadi macam ni kan tak ke okay, aku juga jadi ketika itulah menimbulkan keinsafan sepatutnya sebab tu dia kata kita duduk dalam keadaan al-khauf kena ada rasa takut kan mati masa ni dalam perjalanan ni tempat kita nak pergi benda tak baik kan macam-macam yang -macam boleh jadi hari ni kita bawa kereta uh, ikut ikut peraturan JPJ tapi orang lain belum tentu ikut peraturan kita yang jalan jalan-jalan selalu mari pemandu mabuk langkah mati juga maka sifat takut itu mesti ada yang kedua sifat mengharapkan Allah Azza wa Jalla ampun itu kena ada jadi kalau kita tidak kita kata sangat sangat berbahaya iaitu apabila orang ini uh, terlalu berani langgar perintah Allah dengan dengan alasan Allah Taala uh, Maha Pengampun. Jadi, tak boleh. Cuma kalau kita rasa kita bersalah dalam ilmu yang kita belajar dia panggil ilmu mengenali Allah Azza wa Jalla. Kita nak kenal Allah di antara cara nak mengenal Allah kita kenal dengan apa? Macam mana kita boleh kenal Allah? Ya. Melalui sifat Allah. Melalui nama-nama Allah. Ingat ke tidak kalau kita tanya nama Allah? Kalau orang tanya berapa? Eh? Ingat 99. Betul? Tapi kalau nak hitung boleh? Sebab kita diajar waktu ada perhimpunan duk tengok ke skrin. Nah, kalau semua staf kita dipaksa hafal belaka ingat tak ingat? Rasa boleh ingat tak? Ni rumah skrin. Oh Allahu bangun bang beri tak tahu apa macam macam sudah baca sudah. Dalam nama Allah ada semua jenis ada. Bila seorang yang berdosa... Allah Taala kita baca Al Ghaffar Ar-Rahim, Allah Taala Maha Pengampun, Allah Taala Maha Kasihan Belas, kita rasa kita ada ruang untuk beristighfar, bertaubat. Tapi bila kita nak buat benda yang tak baik, kita kena ingat Al-Jabbar, Al-Muntaqim, Zal-Jalali, ingat Allah Ta'ala itu Al-Azim, yang maha agung, Al-Aziz, -Al yang gagah perkasa, itulah yang menyebabkan kita tak berani lawan Allah Azza wa Jalla sebab nama-nama dia lengkap. Kena belajar ilmu tentang Salah satu daripada ilmu untuk mantapkan mengenali Allah Azza wa Jalla kita kena belajar ilmu Asmaul Husna. Nah carilah mana-mana ustaz yang boleh hajar boleh kuliah kepada kita, dia panggil kuliah Asmaul Husna, mengenali nama Allah bukan sekadar uh, untuk di, di di dilagukan dalam majlis-majlis resmi tak, untuk dihafal. Sama juga dengan isu nama sifat Allah. Tapi malangnya hari ini sifat Allah Taala jadi apa? Bila bicara sifat, sifat Allah, apa jadi? Jadi kelahi. Yang ni tuduh orang tu, yang macam-macam. Sedangkan sifat Allah Ta'ala itu untuk kita takut kepada Allah. Ada di kalangan ulama salaf, kalau tak silap saya, Al-Fudha Ibn Uyak, dia kata, Datuk kita, nenek kita ajar kepada kita tiga sifat Allah. Tak payah dua puluh, tiga ya. Allah mendengar, Allah melihat dan Allah mengetahui. Tiga sifat. Kalau kita tahu Tuhan mendengar, boleh tak kita cakap-cakap lagi benda-benda yang tak baik? Tak boleh sebab Tuhan dengar. Kalau kita tahu Allah Ta'ala melihat, boleh tak kita ambil benda orang? Tak boleh. Kita tahu Allah Ta'ala maha mengetahui, boleh tak kita fikir nak buat benda yang tak baik? Itulah yang dikatakan, nama Allah dengan sifat Allah Ta'ala itu perlu diletakkan dalam hati kita, biar dia terpahak dalam hati, itulah yang dikatakan sifat dan nama Allah yang menjadi tanda kita nak kenal Allah kemudian kita kenal Allah Ta'ala melalui makhluk yang ada di sini. Langit, bumi. Anda baca dalam ilmu tadabur Quran. Dia kata Tuhan sebut banyak dalam Quran ini tiga benda makhluk yang disuruh kita tengok. Langit, bumi, hujan. Tiga ni memang menjadi satu agenda besar. Bila tengok langit, besar dia punya duduk. Kita berasa jauh. Itu bukan alam kita. Itu alam atas. Bila tengok bumi, dekat dengan kita. Bila tengok hujan itu meng apa ni dia panggil hujan itu menjadi tanda kehidupan kita. Mula-mula pokok tu kering, kita tanam biji yang tak ada yang mati. Daripada biji yang mati jadi hidup. Lepas pada hidup dia kering balik. Mati tanam yang lain pula. Maknanya manusia tu begitulah keadaan. Kita dulu tak ada, sekarang ni ada. Lepas ni ada ke tak ada? Tak ada pula. Bila mati. Kan dalam Quran kita ada sebut dulu, ingat? Allazi khalaqal mautah wal Allah kala sebut dalam Quran, aku jadikan hidup kemudian mati. E, mati kemudian hidup. Sebab apa dalam Quran? Tuhan sebut khalaqal mauta wal hayah. Allah jadikan mati hidup. Sebab kita ni akan dua kali mati, dua kali hidup. Mati yang pertama sebelum dilahirkan oleh mak. Itu dianggap sebagai kematian yang pertama. Belum kita ada dulu, ada ke tak ada kita? Sebelum kita dilahirkan oleh mak, tak ada. Maknanya kita tidak ada. Sekarang ni sudah ada. Nanti beberapa ketika lagi kita tak ada. Selepas pada tak ada ada balik itulah kepercayaan kita bahawa kita manusia ni akan dibangkitkan oleh Allah Azza wajalla ada semula selepas tidak ada. Maka uh, al-khauf waraja dua perkara yang mesti kita kena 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 ingat setiap orang ada perasaan takut dan ada perasaan raja mengharapkan keampunan Allah Azza wa Jalla. Dua tu kena ada. Kalau takut saja dia akan jadi gila. Kalau mengharap saja dia akan jadi jadi apa? Jadi orang yang tak ada agama. Orang liberal tak tahu apa, tak takut kepada Allah Azza wa Jalla yang menyebabkan dia berani buat segala perkara. Allahu Akbar. Baiklah. Wala macam mana kita Tajuk yang ketiga, Najatul Halikin. Orang yang binasa juga dengan sebab dosa dia akan lepas. Dalam hadis yang diriwayat oleh Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, Nabi cerita laki-laki yang terakhir masuk syurga. Dengar cerita ini hadis dalam hadis dalam sahih Muslim. Dia kata seorang laki-laki yang terakhir masuk syurga, dia ni duduk dalam uh, keluar daripada neraka duduk di celah tu tak tahu nak gimana ada pokok mana dia keluar daripada neraka tu ada pokok dekat tu dia kata ya Rabbi boleh tak saya nak duduk kat pokok tu nak duduk di bawah bayangan Nabi kata giyah Allah maaf dia sebut ya Rabbi minta dengan Allah boleh tak saya duduk di bawah pokok Allah kata giyah duduk tapi ingat mu jangan minta lagi lepas pada ni dia kata tak apalah tak minta dah bila duduk di bawah pokok, terlama-lama dia tengok, eh pokok depan tu lagi cantik lah. Lama-lama dia kata, Ya Rabbi, saya tak minta dah yang lain. Tapi saya nak pergi duduk depan tu. Allah kata, baru ni minta janji dah tak nak minta. Tak minta sekali ni ya. Dia pergi. Allah izinkan dia. Akhir-akhir sekali dia pergi sampai ke pintu syurga. Sampai ke pintu syurga. Bila dekat ke pintu syurga, dia kata, Ya Rabbi, kalau boleh masuk dalam sikit ya. Eh, Allah kata, mu janji dah kan, alam tu akhir ni, mu tak minta orang lain, dia nak masuk dalam tu ya. Kan? Maknanya, cerita tu panjang, Nabi salah bagi gambaran kepada kita bahawa orang yang terakhir masuk syurga, dia keluar daripada neraka setelah Allah Ta'ala uh, azabkan dia dengan dosa-dosa dia yang lepas. Jadi manusia ni, uh, ada tiga kumpulan, yang pertama masuk syurga tanpa hisap, tanpa azab. Yang kedua dia masuk syurga dengan hisap. Ya, tapi hisap pula berbagai-bagai. Di antara doa yang Allah Ta'ala sebut eh, yang kita kena minta. Iaitulah fasau fayuha sabu hisaban yasira. Ada orang yang masuk syurga dengan kira-kira hisap yang terlalu simpel. Mudah ya? Macam kita lalu depan kastam. Kalau kita boleh buat bandingan. Kau ada pegawai kastam sini? Ada. Ada kita lalu kat custom, tidak dia ada lorong hijau, ada lorong kena buka. Ada ke tak ada? Ha, oh dia ni barang banyak ni, buka. Eh, kalau kita kena buka beg, rasa macam mana? Memang kita beli barang banyak sungguh. Rasa sedap hati tak sedap hati? Tak sedap eh. No. Ha, kena dah lah kali ni. Ha. Kata di Nabi, Man husib, man nuqis al hisab uzib. Orang kena tanya ya, macam kena azab dah. Buka barang, takut. Ada orang yang hisaban yasira, dia tengok tengok je, scan. Sekarang dia pakai scan kan? Scan masuk dalam kastam tengok, hmm pergi ya. Itu dia panggil hisaban yasira. Ada orang yang loru hijau. Loro hijau tu dia masuk gitu. Ibu. Bidun hisab wala azab. Tapi ada orang yang kena buka barang-barang dia. Maknanya ada orang yang ke syurga tanpa hisab. Ada orang yang ke syurga setelah dihisab Orang yang kena hisap pula hisap bani hisab hisap yang mudah, yang ringkas. Dan ada yang dihisap dengan perhitungan yang cukup berat. Kita berdoa kepada Allah SWT, Allah mahasibna hisap bani yasirah. Ya Allah hisapkan kami dengan hisap yang mudah. Perhitung, lalu je. Tanya gitu jelinya tengok. insya Allah. Amin ya Rabbal Alamin. Ada orang kata boleh kita nak minta doa masuk syurga tanpa azab, tanpa tanpa hisap. Itu lagi baik kita minta. Tetapi Allah Ta'ala yang maha berkuasa, dia boleh beri pada siapa yang dia kena beri. Kemudian ada hisap yang mudah. Ada hisap yang payah. Jadi yang payah kita tak nak. Kemudian ada orang yang tak lepas. Terpaksa kena masuk neraka dulu. Na'udzubillah. Kemudian daripada neraka itu dikeluarkan di bimasyiatillah dengan kenda Allah Ta'ala. Orang ni dia panggil dalam dalam syurga jahan Kalau bahasa kita kat banduan. Orang pernah masuk neraka. Na'udzubillah. Kita jangan duduk mikir lah. Tak apalah kalau macam tu kat Ustaz. Masuk neraka sehari dua pun beres dah. Nah, atas dunia ni kita kaya, tipu orang macam-macam, kita punya scam macam-macam lah. Kita kata jangan duk mikir, tuan-tuan tak usah duk fikir, nak masuk neraka dua sehari dua, lepas tu nak keluar. Jangan. Yang kita fikirnya macam mana? Allah ma'ajirna minan nar, kita tak mau disentuh oleh api neraka. Ni ada orang duk main-main tak tahulah dia dia salah faham rasa. Bila jumpa ustaz, dia kata, ustaz, jangan lupa saya, jangan lupa cari saya. Pernah dengar orang cakap macam tu? Oh, pernah juga berpesan? Jangan pesan. Bahaya tu. Jangan lupa cari saya. Saya kata, Ustaz, cari kat mana? Kalau pergi Mekah, saya cari kat Kaabah ni. Awak nak cari kat mana? Dia kata, Ustaz, cari carilah saya. Cari kat mana? Dia suruh cari dalam neraka. Ayat ni ayat tidak positif. Kenapa pesan kau Ustaz nak suruh cari dalam neraka? Awak nak masuk? Nak. Kita kena doa, Ya Allah doakan Ustaz, kita dapat bersama dalam syurga. Itu baru ayat yang betul. Jangan duduk, jangan, cari-cari saya. Banyak kali orang, kita ada banyak kali tegur dia tu. Ustaz cari saya ya, kata kita cari kat mana? Dia pun sengih tak tahu nak jawab. Kata nak suruh cari tu kena bagi tahu lokasi. Dia cari dan ngaka. Kata astagfirullahalazim. Mu nak masuk neraka. Dah lah orang cakap belaka saya cakap juga. Kita ni tak boleh ikut cakap orang. Kalau semua cakap orang tak tahu apa kita ni. Kita kena belajar apa benda yang kita nak cakap. Macam zaman dulu ramai orang doa bila orang kahwin, semoga kekal ke? Dah dulu zaman dulu anak ah, cucu cuba tanya pejabat agama berapa ramai nenek-nenek dengan -nenek opah yang bercerai setelah berdapat cucu main-main ah, bercerai sungguh saya dengan kawan saya di pejabat agama dia tu ustaz hantar pesan lah bagi tahu tukarlah format doa tu sehingga kekal ke dalam syurga baru betul ni kekal anak cucu bila dapat cucu atuk dengan opah bercerai sebab doa awak makbul jangan main jangan duduk doa makbul gitu jangan duk main ustaz cari saya cari saya lah kata-kata ustaz doakan saya Allah Taala redho pada saya dapat masuk dari syurga tak betul je punya ayat <laughs> jangan duduk main cari-cari ye -cari. eh, senang dia ingat masuk neraka ni macam masuk banduan di Kajang kau jangan jangan bergurau macam tu dah ha, baik itulah uh, keadaan tiga manusia kita mengatakan rahmat Allah Taala tidak pernah terhenti jadi macam mana keadaan orang tengok kita jangan sekali-kali bila tengok orang tak baik kita berani confirm kita kata dia ni tak ada harapan dah ni tak ada harapan dah dia Ali neraka dia ni. Tak, lah, tak boleh. Jahat setara mana pun, kita tengok, Ya Allah, berilah hidayah kepada orang ni. Satu kes, ini cerita dalam hadis Nabi SAW, Nabi SAW kata, Kana rajulaini fi bani Israel. Dua orang ni berkawan. Berkasih sayang dua orang ni. Kawan rapat. Best friend. Yang seorang ni kuat ibadat, yang seorang ni banyak buat dosa. Jadi yang ibadat ni sayang kepada kawan dia, dia nasihat aksir aksir cukuplah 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 buat benda maksiat benda mungkar mai kita taubat Allah taala yang kaki maksiat ni pula khali ni eh awak perlu dia apa kan kubur masing-masing ini bahasa orang ini kubur masing-masing Dah, -masing. awak ni susah apa saya kubur masing-masing dia nasihat lagi nasihat tak dengar akhir kali kawan ni marah yang yang ahli ibadat ni marah dia bersumpah dia kata wallahi la yaghfirullahu lak abada. Demi Allah, Allah Taala tidak akan ampunkan dosa awak selama-lamanya. Berani dia bersumpah. Maka ketika itu Allah Subhanahu Wa Taala berfirman, Tuhan kata Tuhan marah. Hmm. Uh, Tuhan kata siapa di kalangan kamu yang berani melanggar kehendak Allah Azza Wajalla. Berani dia bersumpah, Tuhan tak ampunkan dosa orang ini. Jadi kita kata itu satu perbuatan yang cukup salah bila kita tengok orang buat dosa, kita tidak minta ampun untuk dia, kita tidak doa untuk kebaikan untuk dia, tapi kita pangkah dia, kita kata orang ni konfor dia neraka, na'uzubillah. Jadi dua-dua kita tak boleh, konfor neraka pun tak boleh, konfor syurga pun tak boleh, yang bolehnya kita berdoa, Ya Allah, masukkan kita, masukkan orang ni dalam syurga, Ya Allah, jadikan sahabat kita yang mati ni ahli syurga, itu doa. Oi hey, Ustaz, konfor, oh, sedap dia punya ayat. Dia mati tengah sujud. Ah, kita kata tak boleh konfor lagi ketika seorang sahabat Nabi nama dia Uthman bin Maz'un mati sahabat Nabi berhijrah kalau kita tengok secara, secara fizikal, manual ini memang dia ada syurga jadi sahabat Nabi kata ya sukanya dia Allah Ta'ala beri kepada dia, Nabi kata mu tahu mana? Nabi kata marah, mana awak tahu? sahabat ni terkejut, ya Rasulullah salah ke? Nabi kata aku pun tak tahu ke ada mana kecuali diberitahu oleh Allah Azza wa Jalla jadi kalau Nabi pun larang sahabat-sahabat yang berkata demikian, bagaimana kita berani berkata orang ini ahli syurga ahli, ahli neraka kita kata jangan mensyurgakan orang dan jangan menerakakan orang yang kita naknya mengharapkan ahli neraka tu jadi baik mati dengan husnul khatimah mengharapkan orang yang kita harap syurga tu memang layak untuk ke syurga sekian setakat itu dulu kita beri kepada sesi uh, tanya jawab ataupun soal jawab dipersilakan kepada moderator untuk mengendalikannya

Macam mana nak jawab eh? Memang uh, hadis itu banyak diguna oleh oleh pihak suami bila dia malap berkain dengan sedih. Dia kata awak ni ...tulah melawan cakap. Tu yang Nabi kata wanita ramai dan mereka. Ha. Nah. Hadis itu memang ada hadis yang sahih Nabi sebut ketika air raya. Ketika air raya Nabi kata ya ma'syarun nisa tasaddaqna. Wahai para wanita banyak tersedekah. Sebab aku tengok ramai di kalangan wanita masuk dalam neraka. Dia Nabi tak kata wanita tu majoriti neraka tapi dia kata aku tengok ramai wanita masuk neraka dengan satu sebab. Ah ha, ni suami kena dengar baik-baik. Sebab apa? Sebab apa? Sebab yakfurna. Wanita ni suka banyak kufur. Sahabat tu kata yakfurna billah. Dia kufur dengan Allah ke? Mana syirik? Nabi kata la yakfun al ashir dia suka mengengkari nikmat yang diberi oleh suami. Suami dia setiap tahun hari jadi anniversary apa benda beli belaka hak dia nak. Beli, apa lagi yang sekali yang dia beli. beli gapo lagi hak sekali hak dia beli-beli dah. Hempo baru lagi. Kasut. Oh pandai belaka dia ni. Tiba-tiba setahun tahun dia sekali ni dia minta tak dapat. Oh dia mengukir sejak aku kahwin dengan tak pernah dapat benda baik. Nah, itu dia panggil yakfurnal Ashir. Wanita ni suka mudah mengingkari nikmat yang diberi oleh suami. Jadi sebab itu. Jadi sekarang ni kena ingat banyak nikmat lah jangan duduk marah-marah lah. Nah, sekali dia tak tak luluskan pembelian tu, oh setiap tahun dah beli takkan sekali ni marah dah. Ya. Jadi jangan jangan mudah marah. Setuju dah tu. Hal ini tu lah kau nak agak. Kemarah. <tuh -tuh. <tuh -tuh. dia kata setuju dah tu. So, maknanya sekali tak dapat dia marah. Jadi Nabi SAW sebut Ramai wanita masuk neraka dengan sebab itu Dengan sebab yakfurn ashir Mana tak suka nikmat yang diberi oleh suami Cuma kita kena fahamlah bahawa uh, Dalam dalam syurga Wanita lebih ramai daripada laki-laki Hakikat sebenarnya Wanita lebih ramai dalam syurga daripada laki-laki Yang itu orang laki-laki sembunyi Tajuk ni saya ya saya dedah sebab nak suruh lepas bani kita lawan sedap sikit tak. <laughs> Wallahu alam. Uh, itu yang nabi kata ramai di kalangan wanita masuk masuk neraka dengan sebab dia tak sebut bilangan dia tak kata bilangan dia kata ramai wanita masuk suruh masuk neraka dengan sebab yakfuril ashir jadi di antara perangai macam nabi sebut uh, ramai di kalangan uh, orang yang kena azab neraka dengan sebab dua penyakit satu penyakit uh, tak tak apa ni tak bersih daripada uh, istinja satu lagi penyakit batu api jadi banyak lagi penyakit lain yang masuk. Cuma tajuk itu dia bincang tentang hari raya. Hari raya ni Nabi suruh bawa semua wanita mari. Jadi kalau kita nak kata bilangan peratus berapa peratus, wallahu alam saya pun tak dapat nak kesan berapa peratus wanita dengan laki-laki dalam raka. Tapi yang dalam syurga confirm wanita lebih ramai daripada laki-laki. Ada ke wanita ni dalam dunia ni lebih ramai daripada laki-laki ataupun tidak? Wallahu alam. Jangan duduk cari bilangan ramai lah. Baik, silakan. Assalamualaikum Ah. Jadi ada hadis yang menyebut tentang di antara uh, hari yang sebab-sebab uh, dibebaskan daripada pertanyaan kubur. Pertanyaan dalam kubur, azab kubur, iaitulah di antara hadisnya yang menyebut tentang orang yang mati pada malam atau hari Jumaat. Selamat daripada azab kubur. Kalau kita nak kata secara mutlak, mati hari Jumaat ni satu kemuliaan khas, kita kata sukar. Sebab khairul bashar, manusia yang paling baik, manusia yang paling disayangi oleh Allah Azza wa Jalla, Allah mati dia apa? Nabi kita mati apa? Hari Senin. 12 Rabiul Awal. Kena ingat tarikh tu. Ha, jadi kalau kata hari Jumaat je hari baik, pasti Nabi wafat di pada hari Jumaat. Tak salah satu daripada uh, rahmat Allah Taala nya orang yang mati pada malam dan hari Jumaat. Dia lepas daripada uh, seksa kubur. Ada hadis yang disebut oleh uh, dalam oleh daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. hadis itu pada perbincangan juga sikit. Tapi sekurang-kurangnya kalau orang boleh mati, mati lagi itu tapi kita makan mana-mana boleh pilih. Sebab tu ada setengah orang ni ni tanya orang doktor ni. Dia kata kalau dia minta nak doktor suruh cabut. Kebetulan mak dia sakit nak cabut oksigen, dia tu tunggu-tunggu jangan cabut lagi. Tunggu malam Jumaat baru cabut. Supaya mak dia mati malam Jumaat. Dia pun cabut hari Jumaat, hari Sabtu tak mati lagi. Ha nah, tengok, doktor kata cabut ni mati. Tak boleh. Kita tidak tahu tarikh kematian kuasa Allah azza wajalla. Dia cabut oksigen tak mati. Nak dengar cerita mati? Nak? Ha, kalau tak nak, kita berhenti. Seorang sahabat saya, doktor pakar. Dengan izin lah, doktor. doktor ada. Dia kata, uh, dia telefon saya, dia kata, Syekh, uh, Ana bersalah dengan Allah Ta'ala. Kata, apa dia masalah? Dia ada seorang patient dia penyakit dia ni, dia bermesyuarat dengan doktor pakar, dia kata orang ni tak lebih pada tiga hari akan mati. Tiga hari lagi mati dia celupa mulut, dia beritahu, beritahu kepada keluarga pak cik tu. Ayah awak ni tiga hari lagi mati. jangan pergi mana-mana buat mu. Jadi anak-anak dia hok jauh balik tunggu tunggu kematian ayah ni. Dua hari lepas tu dia telefon saya, "Ustaz. Pak cik yang saya nak matikan dia tiga hari lagi tu, celik mata." Ha kata sudah lawak. Mu cabar Tuhan, Allah Taala nak tunjuk bukti hari yang ketiga, hari yang dia kata mati tu, hari itu discharge, boleh keluar daripada wak, bukan diusuh, keluar daripada wak, hidup. Dia kata mula hari ini saya akan taubat, saya akan tak bercakap lagi benda rahsia Allah Azza wa Jalla, masalah mati dengan hidup. Kita tak boleh nak kata, dia nak cabut malam tu, cabutlah. Jadi kalau doktor kata hari ini hari Rabu, nak cabut dia punya oksigen kerana sudah cukup tempoh, cabut jangan tunggu malam jemaah, kita tak tahu bila dia nak mati. Ha, jadi, tapi adalah kelebihannya, kita kata insya Allah. Uh, para jemaah boleh tengok dalam video yang saya kuliahkan tajuk dia tanda-tanda husnul khatimah. Satu lagi video nauzubillah tanda-tanda suul khatimah. Dua-dua ni kita uh, kita bincangkan untuk muhasabah diri kita lah. Bila tengok orang mati dengan husnul khatimah kita kata Allahumma khatim lana bi husnul khatimah. Tengok orang mati suul khatimah kita Allah ma inna nauzubika wala takhtim alaina bisu al khatimah. Itu doa kita wallahu alam. habis soalan habis kita berhenti nak kaki pehe belakang Kita nak sudah cerita hal Norway sikit ni. Pengalaman di Norway. Boleh cerita? Assalamualaikum. <hari> <Good Willy>! <fella> <sein>. Assalamualaikum. Okay. Um, saya ada dua soalan. betul saya, saya kata um, Allah ada 100 rahmat Tapi turunkan satu rahmat ke dunia uh, Apa jadi pada rahmat yang Sebab sebenarnya yang lain Itu soalan yang satu nah. Nombor dua pesan Al-Khaw uh, Takut pada Allah kan um, Kita yang uh, Yang dewasa kita tahu takut pada Allah tu Tapi bila kita nak ajar anak kita Cakap pasal takut pada Allah Dia akan, dia akan nampak kenapa nak takut? Takut maksudnya kita nak lari dalam ketakutan hantu. Macam mana kita nak ajarkan konsep takut pada Allah pada anak-anak? Eh, baik, terima kasih. Allah Ta'ala turunkan satu je rahmat atas dunia ni, kita boleh nampak bagaimana dengan satu rahmat ni pun, manusia, hayawan, ada kasih sayang di antara dia. Maka Allah Ta'ala gunakan 99 nanti rahmat dia untuk digunakan kepada hamba-hamba dia pada hari kiamat hari yang sangat kita perlukan rahmat Allah Taala sehingga kan Nabi sebut tak ada orang yang masuk syurga kecuali dengan rahmat Allah Taala. Jadi di situlah kita boleh faham betapa huru-haranya hari kiamat tapi kita masih lagi mengharapkan rahmat Allah Azza Wajalla yang sangat yang sangat luas. Uh, isu bagaimana kita nak nak sedarkan anak-anak kita tentang supaya rasa takut kepada Allah Azza Wajalla kita jangan buat Tuhan tu macam takut hantu lah. Tak salah Allah Ta'ala murka awak lah. Kita kena lebih kepada pendidikan. Bahawa kita hidup ni di bawah kuasa Allah Azza yang maha berkuasa. Jadi sifat Allah Ta'ala nya ada yang ada rahmat, ada azab, ada ni ada ni. Maka Allah Ta'ala berjanji. Sesiapa yang buat baik, kita akan dapat sekian-sekian. Jadi maknanya kita tengok kepada umur anak-anak. Kerana itu anak tengok di antara pendidikan awal kanak-kanak yang diajar oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam dia didik sepupu dia Ibnu Abbas dengan hadis ihya ulam ihfazilah yahfazuka hadis ih hey, yana menjaga hak Allah Allah jaga kamu jadi kita berkata kalau kita jaga Allah kita jaga hak Allah mana kita solat Allah taala akan jaga kita Allah selamatkan kita Allah taala beri kepada kita kebaikan mana kita lebih kepada uh, isu tahbib Uh, jadikan anak tu menyayangi Allah. Allah yang beri, Allah yang jadi kita letak di situ. Macam macam dia juga kalau tahu pak cik ni suka bagi benda dia sayang ke pak cik tu. Nah, jadi kita jangan menakut-nakutkan budak tu macam kita takut ke hantu ya. Munyi kalau gini jadi gini lah. Jadi itu dia tengok kepada umur yang uh, peringkat-peringkat anak-anak kita tu lebih kepada pendidikan, lebih kepada kasih sayang. Jadi kena adalah ilmu psikologi pendidikan tu insya-Allah uh, mudah-mudahan anak-anak kita dapat memahami dia dia dapat bertanggungjawab. Dia akan solat dengan sendiri. Dia akan bangun bila sah cukup waktu. Kadang-kadang dia pula tolong jaga kita dah. Ayah, orang azan tu apa? Abah. Abah pula tak apa nak bangun contohnya. Jadi maknanya biar sampai anak kita boleh memahami itu yang anak tengok waktu anak duduk di Madinah tu, kita hantar anak ke perah sekolah ni. Tiga hari dia pergi balik, apa hadis tu? Hadis Ibnu Abbas tu ya di atas kereta, ya ulam ihfazillah yahfaz. Wei kata anak aku ni kecil lagi, dia sudah hajar hadis uh, pendidikan awal tu tentang penjagaan hak Allah. Oh, kalau seluruh dunia ni berpakat nak beri mutarak pada kamu, tak ada boleh mutarak, kecuali Allah tak. Seluruh dunia berpakat nak beri kebajikan, tak boleh kecuali Allah Taala tetapkan. Kita kata itulah kemantapan dia, akidah yang dipasak dalam hati anak-anak kita tu, akidah mengenali Allah dan pergantungan kita kepada Allah Azza wa Jalla. Ya, wallahu a'lam. Tak ada kalau tak ada kita nak tanya lah ni soalannya. Nah ada soalan. dalam buku ni ada baca dah? belum lagi baca dulu baca dulu. Baca dulu. Tak ada dah. Selamat dah. Yang pertama ni masalah apa tadi ucapan apa? ucapan kita ni maksud dia apa ucapan tu? Kalau terjemahan kita. ah itu yang di, yang disebut oleh para ulama. Macam mana kita nak kata dia rehat dia mati tidak dengan dengan Islam. Kalau orang mati dalam Islam memang rehat. Sebab Nabi sebut dalam hadis mustarihun wa mustarahun minhu. Orang rehat dan orang lain rehat daripada dia. Bila orang mukmin mati, dia kata Nabi kata mustarih wa mustarah. Mustarih tu bila orang ni mati, kadang-kadang dia sakit, lama sakit, menderita kesakitan. Nah, sakit kanser, sakit apa-apa. Bila dia mati tak ada dah sakit. Habis dah dia. Dia berpindah ke alam lain. Dan mustarahun minhu ada juga orang itu mati dia nakal, bila dia mati orang lain rehat daripada dia. Kalau tak mati, tak rehat kita. Oh dia itu mati dah relax lah. Tak payah kunci pagar tidur. Ha, sebab yang kaki uh, apa ni curi rumah orang tak ada lah. Jadi dia, dia panggil mustarih. Maknanya bila dia ni mati dalam, dalam bukan Islam, kita tak boleh kata dia rehat di sana. Nak pergi rehat di mana? Di mana dia nak rehat? Sedangkan hadis yang menyebut tentang orang yang mati tidak Islam, dalam hadis yang panjang, hadis al barak tu, cukup dahsyat. Uh, jadi kita tak boleh salah-salah ucap lah. Kalau orang, orang kapir nak ucap, biar dia mujak sebab sama-sama dia tapi kita orang Islam kita kata Allahu alam kita pun tak sedut neraka kan dia lah kita bukan tahu pun bagaimana keadaan dan tak sedut syurga dengan dia kita kata dia mati sebab tu ada setengah orang yang sedih dia mati sebab dia lah memberi kemerdekaan kepada kita kita kata awak biar tak biar betul yang merampah negeri kita pokok dia yang beri kepada kita merdeka dia bukan beri merdeka dia tinggal balik dia serah balik barang kita saya pun tak nak ulah banyak cerita ni ada orang buat analogis tak lagi. Dia mencuri rumah kita, tu dia kata, Terima kasihlah sebab hantar balik barang saya." Boleh kata. Jadi kita kata tak payahlah. anak rasa kita tidak perlu berlebih lebih lah Kecuali kita duduk di UK, kita rayak dia yang perlu pergi letak kalau perlulah, kalau diperlukan. Jadi kalau tak perlu tak payah ucap macam hari Krismas, hari Kristian. Apa kita pagi-pagi sebut Merry Christmas, Happy apa dia duduk tulis kat kertas sebut apa? Mana ada dalam keluarga kita yang Kristian? Kecuali orang yang konvert baru masuk Islam, semua family dia Kristian boleh jadi dia nak tackle dia orang tu nampak belum lumak luna ada keperluan jadi kalau tak ada keperluan nak ucap buat apa ini kita ni semangat pagi-pagi duk ucap dia tak seorang pun tak ada kawan dia yang kristian kita kata buat apa awak sibuk-sibuk ya baiklah kita tulis benda lain wallahu alam okay. Oh, nak pergi rehat di tenang, kat mana? Kita pun tak boleh. kalau suami mengarahkan isteri isteri semayang waktu ha waktu ha sunat adakah dia tukar jadi wajib Mak, mak ma dia suruh salat duha Lepas tu? Adakah salat duha tu Dia tukar jadi Salat yang wajib atas Salahan mak dia La, nah, Dia tak boleh tukar jadi wajib Yang jadi wajib ni kalau dia bernazar Jadi wajib Contoh dia kata kalau aku dapat sekian-sekian wajib atas aku salat duha dua rakaat, empat rakaat. Jadi itu wajib sebab dia memperwajibkan. Tapi kalau mak dia suruh awak salat duha. Kalau tak salat awak ada anak derhaka. Mak dia tu derhaka. Sebab dia memperwajibkan satu benda yang tidak wajib. Dia tak boleh harah. Sebab benda-benda yang fadilah kita boleh memberi nasihat supaya orang buat. Awak tak buat awak derhaka lah. Kalau kecuali mak dia kata lapar, dia tak ada makanan. Mu tak bagi aku makan mu derhaka, itu betul lah. Ini dalam benda fadilah. Kalau dia tak buat pun dia tak berdosa. Tapi tak boleh dia buat, dia boleh pahala. Tapi kalau kita paksa orang solat tanpa kerelaan dia, boleh pahala ke tidak? Dia pun suka nak jawab lillahi ta'ala. Tak? Ataupun limu aku. <laughs> aku solat zuha kena mu aku. Mana boleh macam tu? Jadi tidak ada tidak ada apa ni uh, paksaan lah di atas amalan-amalan yang sunat. Itu tidak ada paksaan. Suami pun tak boleh paksa bini dia benda yang sunat. Awak mesti kena. Kalau tidak awak derhaka lah. Tapi kalau isteri dia tak solat fardu, isteri dia tak urat, aurat, itu hak suami kena kena paksa. Ya. Tak, tak, tak tahu lah dia, dia syarat ibadat ni kena ikhlas macam mana dia nak dapat pahala dia tak ikhlas. Kita mengharapkan dia ikhlas lah kita mengharapkan. hafal 99 nama Allah dalam asma dia dalam Dia dalam bahasa Arab dia panggil asma'ul husna wa muqtadaha. Muqtadah tu mana dan isi kena kandungan dia. Tak kalah kita tahu Allah Ta'ala ni murka kepada benda tak baik. Lepas kita buat, lepas kita baca asma'ul husna. Maknanya kita tahu atau tak tahu. Itu dipanggil panggil muqtadaha. Bila kita kenal Allah, kita mesti ikut apa yang diarahkan itu dia panggil muktadah macam orang orang kata la ilaha illallah la ilaha illallah saja kalau dia tak percaya tak jadi juga saya kenal beberapa orang yang non muslim biasanya orang siam kampung ke dia mengucap memang ya la ilaha illallah dia kata Allah ustaz ni lambat mari ni dia tengok kita jauh lagi kata la ilaha illallah lambatnya ustaz mari la ilaha illallah mengucap siap dah kata mengucap ni dah lagi dia kata lah ya. Sebab dia orang kampung dia kata, dia kata juga. Maknanya itu dia kata, setiap benda yang kita buat ada muqtadaha. Maknanya mesti kepercayaan. Tapi kalau dia percaya, macam dia kata, la ilaha Allah, dia percaya sungguh. Tapi cuma dia tak sempat ibadat. Itu lain. Dia boleh masuk syurga dengan sebab itu. Nah, dia ada katakan dalam hadis Nabi kata, Man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah. Siapa di akhir ucapan dia la ilaha illallah dakhala al-jannah. Jadi ada orang tanya, kalau dia tak kalau dia, dia tak dia tak ibadat pun, kita kata kalau dia maksiat sekalipun mungkin dia diazab tapi dia ada kunci ke syurga. Berbeza dengan orang langsung tak ada la ilaha illallah dia tak ada kunci. Dia tak akan boleh keluar daripada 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 neraka. Sebagaimana yang berlaku kepada pak saudara Nabi Abu Talib bila nak mati Nabi suruh mengucap. Dia ucap tidak. Tak mengucap. Nabi kata ya ammi qul la ilaha illallah kalimatan uhajulaka biha illallah. Kata la ilaha illallah ucapan inilah aku nak bawa depan Allah. Tapi Abu Talib tak berani kata. Nak kata Abu Jahad tunggu sebelah nah wall, wallahualam. Okey iaitu apabila aa, perkataan rest in peace dan itu kita boleh cakap kepada non muslim. Jadi bila kita ada kenalan yang mat, meninggal dan sebagainya. Kalau kita sekadar kepada mereka dia, dia boleh kita takziah kepada non muslim yang yang mati tapi kita lebih kepada orang kepada family dia. Semoga awak sabar. Semoga kamu semua tenang dengan dengan kehilangan orang yang disayangi. Itu boleh. Ya, tapi kalau nak kata semoga mak awak tenang di sana, tak. Ah, kan banyak kau masyarakat ni kalau ada orang mati, semoga tenang di sana. Satu lagi yang yang saya rasa di antara kata-kata yang kita jangan duduk kopi-kopi pis sangatlah. Tak. semoga dipermudahkan oleh Allah. Bila orang tu sakit dia tulis semoga dipermudahkan oleh Allah. Mudah apa awak ingat? Nak suruh mudah mati. Ayat tu tergantung. Semoga dipermudahkan oleh Allah. Mudah apa? Mudah aku mati. Sepatutnya kalau orang sakit, kita doakan. Syafakallah, syafakillah. Semoga Allah ta'ala sembuhkan. Semoga Allah ta'ala hilangkan penyakit. Mungkin semoga dipermudahkan. Mudah apa? Sama juga dengan bila orang, -orang beri benda, kita kata jazakallah. Allah ta'ala balas. Balas apa? Dah dua-dua boleh? Balas baik boleh, balas tak baik boleh. Jadi kita kena habiskan ayat jazakallahu khaira. Jazakillahu khaira kalau perempuan. Itu ayat tergantung. Bahasa Malaysia bukan ayat tergantung, tak dapat markah kalau ada cikgu. Nah, jadi ayat tu kena betul jazakallahu khaira. Jazakillahu khaira. Semoga Allah permudahkan urusan hospital ni. Cepat keluar boleh, tapi semoga dipermudahkan. Tak tahu mudah apa. Kita tahu niat dia baik, tapi ayat tu tergantung. Tak kena tempat. Jadi bila orang sakit kita doa lah, biar sembuh. Bila orang mati kita doakan keampunan. Bila orang kahwin kita doakan kebahagiaan. Dia ya, setiap tempat dia ada doa dia. Wallahu a'lam.